Nama saya Wong Hawen daripada Grup 15. Topik filem yang kita pilih ialah The Great Wall. Next slide. Unsur-unsur ketamadunan pertama adalah kerajaan yang tersusun di filem ini. Terdapat 5 pasukan askar, iaitu askar merah, pasukan pemanah, askar biru, pasukan wanita yang terjun melawan, askar kuning, pasukan pembinaan, askar ungu, pasukan berkuda, askar hitam, pasukan jarak dekat. 5 pasukan askar ni diketuai oleh satu general. Dan kita akan lihat video ini untuk memahami lebih banyak. Play video. Okay, unsur-unsur ketamadunan kedua adalah kemajuan sains dan teknologi. Dalam filem ini terdapat serbuk hitam, iaitu banyak berharga. Jadi banyak orang mahu mahu ambil ini. Kamu boleh memahami lebih banyak dengan menonton video ini. Shake it off, man. To work. I thought you said it was safe. We're in, aren't we? You're here. We've come to our senses, eh? Well, this blood will. West. We dodge the killer tribes. We can make it. They need us here. They need more than us.
people are doing. Don't be a fool. I've been a fool. I'm done with it. Brother, please. I've been fighting for nothing. For greed. Only one. After all the blood. And cold and pain. With his blood pouring over certain bags. Will we? You come with me. I can't do that now. Stay and fight. I think he's dead. It'll take a lot more than that. I think that the last two times were young. We were all up. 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 The first thing is to climb the car. It's been 2 days to get to the car. It's definitely not fast. 现在风很强，明天一整天吹北风，我们必须启用新方法。到变凉要多久？顺风约3个时辰。Jadi kamu boleh tengok bahawanya banyak orang yang mahu mencuri serbuk hitam itu. Unsur-unsur ketamadunan ketiga adalah mitos China iaitu Tao Tie. Tao Tie adalah raksasa jahat mitos China. Ini adalah Tao Tie. Gambar ini menunjukkan Tao Tie. Dan untuk memahami Tao Tie yang lebih baik adalah untuk menonton video ini. Jadi itulah tautia. Sekian, terima kasih.